Hai, apa khabar semua? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, dalam video ni saya akan tunjukkan anda cara-cara nak membeli dan mendaftar hosting anda serta nama domain untuk website anda. Proses ni sangat senang dan mudah. Hanya mengambil masa dalam lebih kurang 5 hingga 10 minit bergantung pada internet anda untuk mendaftar. Okey, baiklah. Sebelum kita mula, ada dua perkara yang perlu anda sediakan. Okay, yang pertama, email yang sah ataupun email rasmi. Dan yang kedua, senarai cadangan beberapa nama website anda. Alright, okay, dah ada. Okay, first thing first, kita pergi ke laman website kami di fivhosting.com. Okay, lepas tu scroll ke bawah ke bahagian package hosting ni, anda boleh dapatkan maklumat tentang setiap package hosting di sini. Okay, ada package student, personal, business dan pro. Okay, kemudian pilih package yang sesuai untuk anda, contohnya package business. Kemudian tekan pada butang order now. Alright, so di bahagian register a new domain, okay, anda boleh masukkan nama website anda dalam ruang yang disediakan. Okay, kemudian pilih dari mana-mana dot yang disediakan. Contoh .com, .my dan sebagainya. Alright, so kemudian tekan pada butang check untuk semak sekiranya nama website anda boleh diguna pakai ataupun tak. Kan? Okay, sekiranya tak boleh, masukkan nama lain dari senarai cadangan website anda. Okay, sekiranya boleh, tekan pada butang continue. Alright, kemudian semak package anda. Anda juga boleh pilih untuk membayar secara tahunan ataupun 2 tahun sekali di choose billing cycle. Okey, lepas tu anda tekan pada butang continue. Okey, kemudian sekiranya anda ingin perlindungan tambahan, sila tik pada ID protection, kemudian tekan pada butang continue. Okey, kat sini anda boleh semak senarai harga dan pilihan yang anda buat secara keseluruhan. Sekiranya anda berpuas hati, bolehlah tekan pada butang check out. Okey, sila masukkan maklumat-maklumat berikut ke dalam ruang yang telah disediakan. Okey, ada personal information. Korang boleh letakkan nama, email yang rasmi, nombor telefon. Okey, kemudian anda boleh letakkan billing address anda, nama syarikat, alamat, anda masukkan bandar, anda duduk kat mana. Okey, baiklah. Di domain registry information, biasanya kita akan gunakan alamat yang sama lah. Tapi kalau anda ada alamat lain, anda boleh masukkan alamat lain. Okey, untuk account security, anda boleh masukkan password yang terdiri daripada alphanumerical, maknanya huruf besar, huruf kecil, nombor, special character dan sebagainya. Kat sini saya masukkan 9 alfabet. Okay, kemudian untuk payment details, anda pilih pada bill please untuk membuat pembayaran terus melalui online banking. Okay, kemudian anda boleh tekan pada butang complete order untuk ke page seterusnya. Okey, mula-mula anda semak maklumat pada pembayaran yang ada di skrin. Semak digital, nama anda, email rasmi anda, dan jumlah pembayaran yang anda perlu buat. Kemudian anda boleh pilih daripada senarai bank yang ada untuk membuat pembayaran online. Okey, contohnya CIMB Clicks. Klik pada logo tersebut dan tekan pada butang pay.
Anda akan dibawa ke page bank untuk meneruskan pembayaran anda. Okey, di sini anda boleh login dan lengkapkan step-step yang diberikan oleh bank yang anda pilih lah. Baiklah, setelah selesai pembayaran, anda akan dibawa ke akaun hosting anda. Anda boleh semak maklumat hosting anda dengan menekan pada butang home dan anda akan dibawa ke home page. Kat sini anda akan tengok welcome back, nama anda, kemudian service, domain, tickets dan invoices yang anda ada. Anda boleh pergi ke website anda yang anda register dengan menekan pada bahagian domains. Domain kat sini, anda boleh klik. Okay, so kat sini akan ada senarai-senarai website domain yang anda register. Kalau satu-satu, anda boleh tambah 2, 3 dan 4 dan sebagainya. Dan tahniah, anda telah mempunyai nama dan hosting untuk website anda. So inilah cara-cara ringkas untuk anda mendapatkan nama website dan hosting anda sendiri. Okay guys. So itu saja untuk video tutorial ini. Semoga ia memberi manfaat dan membantu anda untuk mendapatkan hosting anda sendiri. Okay, so kalau ada apa-apa soalan yang tak faham, anda boleh ataupun ada pertanyaan dan sebagainya, anda boleh tinggalkan pada ruangan komen ataupun emailkan kepada kami. Okay, sebarang maklumat nanti saya akan letakkan di bahagian description di bawah. Okay. Alright, so itu saja untuk video ini. Semoga kita jumpa lagi. Bye bye dan assalamualaikum.